Kisah, ha. Hari ni ada satu video daripada Physio ni. Kita tengok hari ni apa video ni. Okey, ni. Ni. Kita kena tulis easy stretch. Stretch. Nah, so release back tension. Okey. 15 kali setiap hari. Wow, nanti tu. Okey. So sebenarnya senaman ni kita biasa buat je. Kita tak tahu untuk tujuan dia untuk apa. Cuma yang kita buat tu macam simple lah. Ini macam dia extra, macam letik sikit. So agak-agak macam kita cari kita macam nilah. Tapi tak apa, kita cuba lalu. Okey, jom kita buat. Okey, jom. Right, YZ, tadi kita dah buat tengok reaksi apa orang kata senaman tu lah, nampak macam senang. Okay. So, siapa nak buat? Abang. Hey, abang lah buat. Ah, okay. So, okay, abang test eh, abang test eh. So, okay, boleh, boleh tengok. Okay, mula-mula macam mana? Aku mula. Kepak. Tadi kita dah kepak. Dengan kaki buka sikit. Kaki buka sekejap Point ni kat sini dulu, lentik. Okay, lentik. Ya, ya, test, test. Test tu. Boleh. Boleh, guys. Boleh, guys. So, dah dapat rasa dah. Okay. Okay. So, belah kanan kiri dulu. Tak apa. Okay, kita buat belah kanan luar. Tapi 15 kali. Okay, 15 kali lah. 1, 2, 3. Okay, nanti. 1. 1. Okay, dah sudah. Macam mana rasanya? Oi. Rasa 3. Rasalah apa, regang belah otot belah kiri kanan tu. Kiri kanan lah kan? Okay, ni dah berapa? Berapa dah? Malah dah lost count lah. Okay, cukup. Okay lah. So, sepatutnya kalau macam dalam video tu dia kata 15 kali kan setiap hari. So, kalau kita tengok kat sini, macam mana, bagaimana yang rasa sebenarnya? Kita rasa yang belah sini lah. Sini tu mana? Kiri kanan. Kiri kanan. Sini rasa regang. Belakang pun rasa macam macam loose sikit lah. So kalau macam orang kata ini untuk masalah sakit belakang lah, ataupun kita tegangkan otot apa ya, aktif kat otot kan. So kita ada cara shortcut dia. Ada cara shortcut dia. Okay. Oi. Salah tangan yang sambut ya. Okay. Yang ni medical device untuk tulang sakit belakang anda, lower back pain. Okay. So, kita dah cuba, anda pula yang buat. Betul.